أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم كتاب <applause> باتي باردة Muka surat enam puluh enam. Baris yang keenam daripada atas. Kau lel mu'alifu rahimahullahu ta'ala. Wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin. Dan cita. Dan cita hendak mengekal maksiat dan cita hendak mengekal maksiat ini setengah daripada maksiat hati yang wajib kita pelihara bicara bab maksiat hati ni bicara dalam ilmu tasawuf tapi dalam kitab pati paridah ni dia ada selit sedikitlah hak berkaitan dengan uh, setengah daripada maksiat hati yang wajib atas kita memelihara hati kita. Ini bicara bab maksiat hati dan cita, cita ni azam, azmun. Ha, uh, cita ni azam hendak mengekal maksiat. Uh, dia mengekalkan maksiat itu dosa yang lain. Contohlah kita buat contoh maksiatnya dedah aurah ha, dedah aurah Di hati dia itu cita ha, Dia akan kekalkan dedah aurah Cita tu maksiat hati Dedah aurah tu maksiat zuhi ha, Maknanya hati dia cita dah Orang nasihat macam mana pun tak gerak Sebab apa? Hati dia sudah cita. Dia tak akan ikut orang nasihat apa pun. Mana apa dia cita. Macam mana pun. Marilah orang nasihat macam mana pun. Dia akan kekalkan dalam keadaan dedah aurah. tu maksiyah. Jadi cita tu tu satu dosa yang lain. Mengekalkan maksiyah itu satu dosa yang lain. Pada ni? Cita tu. Cita ni Azam azam bulat di hati dia akan mengekalkan maksiat riba tu tak boleh tu haram dosa besar riba ni ada dicita di hati dia kekalkan dengan riba tukarlah daripada riba kepada uh, sistem Islam cara islamik yang bertepatan dengan syarak ah tambuh Hati dia cita nak mengekalkan maksiat riba. Mengekalkan riba tu satu dosa, dosa zahir. Cita di hati tu atau maksiat hati. Sebab dia ni hati ni raja. Yang mana apabila zahir tu mengekalkan satu-satu maksiat mari daripada raja lah tu. Hati tu umpama raja. Jadi apabila raja tu Dicita seumpama ni nak kekalkan maksiat. Maka anggota Zuhir berperananlah lah sebagaimana yang ha, hati kehendak. Jadi, ini, ini kaitan antara hati dengan hak Zuhir. Ha, hati diumpamakan raja pada sekat anggota tubuh kita. Jadi luar ni kekalkan maksiat. Mari daripada hati cita azam hendak mengekalkan maksiat dan sayang dengan perkara yang wajib seperti zakat dan lain oh kalau kita baca ayat kita dan sayang dengan perkara yang wajib oh comel lah sayang ke dah comel sayang dia akan perkara yang wajib seperti zakat dia sayang ke zakat oh, apa-apa sayang Ha. Tu ha? Dan sayang dengan perkara wajib. Memang kita kena sayang. Ha? Sayang dok kita dengan belajar, sayang. Sayang dok kita dengan semayang sayang pun tak sayangnya. Eh sayangnya lah. Allah lah gendalanya lah. Ugi Bapa sayangnya ke belajar. Sayang. Sayang dengan perkara wajib ni comel sangat lah. Bila sayang kita jaga. Sayang kan? Kalau tak sayang tu tak jaga. Kalau sayang kita jaga. Sayang satu-satu benda kita akan jaga cermat. Satu benda yang kita tak sayang kita akan tak jaga mana lah. Buat lebih, lebih kurang je. Sebab tak sayang. Ke mana? Ini sayang dengan perkara yang wajib di sini. Bukan sayang tu. Mana bakhil. Ha, bakhil. Nyayang, nyayang, nyayang. Ha, ni. Ini lorak dia lah, lorak dia. Kan bakhil ni kan, Kedekuk ni kan dia banyak nama. Hebat bakhil ni. Eh bakhil tu bahasa Arab. kita kedekuk. Nah, kedekut lah kalau kita kata kau. Nama yang paling, paling gelema kedekut lah kedeku, nyayang, kiki. Ha, biasa dengar kiki. Eh, bukan kiki mata-mata gaji tu. Tu kiki jugak kok. Hmm? Apa lagi? Kopi, klorek, spek. Ha, nah, letak nama lagi. Tak hidung masing. Apa nak? Kita tak? Ha? Kopi, klorek, spek. Ha, spek. Allah, spek sungguh dia. Dia pun nak spek. Sepit tak luah lah. Kalau orang yang tak bakhir, luah je. Kalau orang bakhir, sempit je. Payah je nak keluar. Dah sempit. Luah kan, mudah keluar. Tapi kalau sempit, payah nak keluar. Ha. Nama kedekut ni memang banyak. Kalau saya sebut tadi, tahi hidup masing, ya kau tahu. Ha? Betul lah. Ha? Gepa lagi. Ha? Ha nyayang nyayang jadi sayang sayang sini mana bahi ha, bukan sayang kasih tu bukan sayang kasih dengan perkara yang wajib oh lah oh tu yang kita noknya sayang kasih dengan perkara yang wajib ha, nok lah sini sayang ni bukan sayang kasih ni sayang dengan makna nyayang eh kita kata kanu pun panggil juga tau ha Ni kitab ni foto Dak kita kata kanun pun cakap gak nyayang tau. Nyayang sungguh lah barang dia. Oh payo. Nak pinjam-pinjam eh tu jenis nyayang. Tak sudut pinjam pinjang lah. Dia tak pergi. Dia nyayang. Ha? Nyayang tu mana dia tu? Mana baki? Ha, uh, sayang dengan pakaian wajib. Contoh seperti zakat. Bakhi daripada zakat. Zakat apa tak bayar. Eh, 2 per 5 ni. Banyak ni. Kalau simpan yang 100 ribu, Dua ribu setengah. Ha, tu kalau 100 ribu. Ha. Kalau sejuta pula, lima ribu. Ha. Mana ni? Ha, betul tak? Kalau dia 2.5, kalau 100 ribu, 2 ribu setengah. Ha, dia banyak lagi duit ni. Eh. Sejuta. 25 ribu kena buat keluar. Ha, sayanglah dia nya. Dia pun ada tahu je. Ha, ni. Ha, ni sifat kecelaan. Bakhir tu sifat kecelaan. Zakat tak bayar. Ha, tu dosa besar pekoh pulak. Yang ada ni. Bakhir tu tu maksiat hati. Tak payah zakat. Itu mazak pekan tu dosa pekor. Bakhir dosa tersawuf. Maksiat hati. Zakat tak payah. Dosa pekor dosa besar tu. Ha, tadi lah. Dia mari daripada raja ni. Bila hati tu bakhir. Maksiat dah. Ah, ha, maka anggota lain hak zahir ni akan tertegah daripada membayar zakat ha, uh, zakat tak bayar itu dosa besar pekoh berpunca daripada bakhi itu tu maksiat hati dosa hati dan lain mana lagi ha, uh, bakhi kita sebut bakhi lah sebut sayang-sayang ni tak berapa takut apa-apa lain ee uh, bakhir hak lain ni contohnya dibakhir daripada nafkah nafkah yang wajib dibakhir daripada nak bayar kafarah eh kalau kira ni uh, nak kena bayar kerana puasa yang ditinggalkan langkah tahun ni eh tinggal pada masa umur belasan tu Umur lima belas, enam belas, tujuh belah sekolah menengok. Umur balik dah. Dah semayang. Lima enam puluh barulah uh, nak bertawabah. Ha? Kena kodok balik puasa. Kena bayar. Itu ha, tu video. Itu ha, tu video. Kena bayar video. Itu ha, video. Hak wajib. Ha, tadi kafaroh ke, nazar ke. Ha, video. Ha, ini berkait dengan Video. Eh hey, ribu nak kira tu. Ha, eh, biar sayang. Ha, ni. Ha, ni barulah maksiat hati. Ha, bakhi daripada hak kewajipan. Ada pun bakhi daripada perkara sunat. Itu bukan maksiat hati. Ada ha, ni. Dia nyayang. Kalau ada eh, ada kutipan-kutipan derma. Wak masjid ke. ke. Wak madrasah ke ataupun ada berlaku musibah nak tolong sesama kita ke dia orang senang dia orang senang kaya raya hidup mewah sepatutnya olah oh derma lebih sikit hmm, orang lain derma RM10 dia derma RM10 orang lain derma RM10 dia derma RM5 Allah kedekuk sungguhlah haji ni haji ni kaya raya itu kedekuk daripada perkara sunat itu bukan uh, uh, bakhi maksiat hati. Tapi rugi akhirat. Rugi akhirat. Bukan comel. Cuma tak kata berdosa. Jangan kita, ah ni Haji Bakir ni masuk neraka ni. Oh, ni Haji Bakir ni masuk neraka. Eh, nanti kalau Bakir, Allah Ta'ala akan, Saya tahu aku nak, Saya tahu aku nak ma lebih biya mal tu. Saytawaku na saytawaku na mabakhilu bihi yaumul qiyamah lagi akan ha uh, dijadikan harta yang bakhil tu dengan kalung-kalung kalung apa kalung. Kalung, ni kalung daripada api neraka pada leher pada hari kiamat eh ingat tu haji haji bakhil tu nanti uh, harta yang haji bakhil tu akan dijadikan kalung daripada api neraka letak tekak dihumbang dalam neraka jahanam. Ha ah, tu dak tu. Itu oh, bakhi daripada kewajipan. Itu bakhi daripada kewajipan. Ha ayat ha uh, sayyid uh, ayat ni dalam suratul al surah al imran ayat ke uh, ayat ke-18. Sayyutau waquna ma bakhilu bihi yaumal qiyamah. Selagi akan dibelenggu selagi akan dikalungkan akan barang harta yang dibakir tu dengan dengan barang pada hari kiamat ha ni bakir daripada kewajipan jangan kerana orang ni bakir daripada sedekah jariah sunat kita kata ha nanti harta tu akan ha, harta akan akan dikalungkan ha daripada api neraka letak tekak masuk dalam neraka cuba cuba kira balik dia tidak melakukan perkara sunat macam mana masuk neraka pula sedekah jariah ni perkara sunat dia tak buat perkara sunat masuk neraka eh faham tak sunat-sunat ni apa ma yusabu ala fi'lihi wala yu'aqabu ala tarkih tu sunat bunyi arak Arab pun bahasa Melayu pun kita faham. Perkara yang diberi pahala kerana mengejarkannya dan tidak diseksa kerana meninggalkannya. Wajib, sunat, haru, haram, makruh kan? Sunat ni buat boleh pahala, tinggal tidak dosa. Wala yu'aqabu ala tarkih dan tidak diseksa kerana meninggalkan perkara sunat. Dia tinggal sedekah jarak sunat tidak diseksa. Tiba-tiba dikalung harta yang dibakir itu akan dijadikan kalung dapat api neraka. Bubuh tekak akan dihumbang ke neraka jahannam. Oh, tak kena langsung tu dengar. Ha, tu kena letak kata wajib tak boleh letak kata sunat. Ha, sunat kalau wajib ya. Wajib kan? Ma yusabu ala fa'lihi wa yu'aqabu ala tarkih tak wajib. Ha, Arak tu. Apa wajib ni? Barang yang diberi pahala kerana mengerjakannya... dan diseksa apabila meninggalkannya. Ha, ni. Maksud mereka Ha, tapi kita semua tahu belaka. Sedekah jariah tu sunat besar pahala. Akan jadi pahala yang berpanjangan. Tapi semua kita maklum. Sedekah jariah tu hukumnya sunat. Tiba-tiba bakir daripada hak sunat, perkara sunat tiba-tiba akan dikalungkan daripada api neraka ayat tu kena letak molek dan memang saya pernah dengar orang mari kutip derma dia baca ayat surah al imran tadi tu saya tahu aku nama bakhilu bihi yamal qiyamah akan dikalungkan daripada kalung api neraka dengan harta yang dibakir tu ada hari Dia baca ayat tu. Dia mari ni nak kutip derma untuk... Saya tak ingat lah masjid ke madrasah ke gitulah. Ha, jadi dia mari ceramah nak kutip derma masjid ataupun madrasah. Dia bukan mari nak kutip zakat. Ha, dia wakil daripada Maidam. Contoh kalau di tempat kita. Wakil dia Maidam. Dia mari nak wiper ingatan berkaitan dengan kewajipan bayar zakat. Dosa besarnya ha, tidak bayar zakat. Ada ha, baca ayat tu. Betul ah? Ayat tu betul ah? Ada ni. Harta yang dia bakar tadi tu akan uh, dijadikan kalung api neraka akan letak di tekuk dia akan dihumbang ke dalam neraka jahanam. Ah ha, tu betul. Ha, kalau penceramah tu wakil maidan mari untuk peringatkan berkaitan dengan uh, besarnya kewajipan membayar zakat, besarnya dosa tidak bayar zakat. Ah ha, cerita ayat tu ayat neraka tu peringatan neraka pada orang bakhi ha, bakhi daripada kewajipan ha, jangan guna ayat ayat hak bakhi daripada kewajipan dia letak kepada orang yang sayang daripada sedekah jariah yang sunat orang mari jauh-jauh nak masjid besar so, nak madrasah so. besar dia orang kaya tiba-tiba ha, 10 ringgit contoh RM10 je dia bagi Allah lah. Ha. Oh, mana, memang sayang lah tu. Ha, memang sayang daripada perkara yang sunat merugikan akhirah. Dia ginilah contoh. Orang malah. Ha, malah semayang. Malah daripada semayang fardu. Ha, neraka Malah daripada semayang sunat. Eh, tak neraka. Tapi Tapi rugilah. Orang malah. semai semai fardu pun ditinggal. Kadang-kadang semayang, kadang-kadang tidur. Malah. Oh, tu neraka. Malah dia berkau Jepang... Allah dia kau malah lah. daripada semayang sunat. Orang lain semai sunat belaka. tidak peduli. Dia bersandor di dinding. Malah sungguhlah dia ni. Ha. Malah daripada semayang sunat. Berdosa. Berdosa apa? Tapi rugi akhirah. Uh, Orang lain boleh pahala semai sunat. Dia tak boleh pahala. Rugi lah. Tapi tak berdosa. Sebab dia bukan malah dia kewajipan. Sebab bandingan. Mana kalau orang bakir daripada hak sunat ni gok. Nak pergi ke mana? Nak pergi ke mana? Kita ni biarlah ada salah satu dari tiga perkara. Kalau dok ketiga-tiga pun. Hak pahala yang berpanjangan. Kalau ada ketiga-tiga, lagi bagus, lagi comel. Tak ada ni. Kalau ketiga-tiga, lagi comel. Tapi sebenarnya ketiga-tiga ni boleh jadi belaka. Yang pertama ilmin yuntafa'ubi. Ilmu yang diambil manfaat. Yang kedua sadaqatin jariah sedekah jariah. Yang ketiga waladin soliyadu'ulah. Di sebenarnya tiga-tiga ni ada kaitan. Orang ni sedekah jariah yang sunat. Pada ni. Dia boleh sedekah jariah dia sunat tu terdirilah satu madrasah satu tempat pengajian daripada tempat pengajian lahirlah guru yang mengajar ilmu yang membawa manfaat daripada guru yang mengajar ilmu yang manfaat lahirlah anak yang soleh ha, mana kira hmm? yang pertama sedekah jariah Dicukup pemurah dibina satu madrasah ada Orang yang pemurah dia seorang je. Dia seorang je. Hmm. Ha? madrasah kadang-kadang dia dia, dia, dia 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 wakafkan tanah. Hmm. Orang wakaf tanah 3 4 ekar, mani-mani. Ai kata tanah 3 4 ekar ni kalau pecah luk tepi jalan pula, eh jutalah boleh duit. Ha, juta boleh duit. Tapi jahirah. Tanah comel tepi jalan. Kalau pecah luk go, pak eka boleh berapa luk? 4 huh? Pak kali 6 tau. Oh. <tuh> nah, nah luk seka. Tu tu. Oh. Ni cakap tanah ni. Pak kali 6... 24. Ha bayang kan? 24 luk. Ha. Huh? Juta boleh duit. Tapi dok wakah untuk tempat pengajian. Wakah. Macam surau imam tu, tu wakah ha. Kalau kira masa tu orang nak beli balik. Orang nak beli, orang nak beli. Sejuta orang nak beli. Hak surau imam tu, hak luah-luah tu dibeli kemudian dah. Oh, hak seberang jalan depan tu, surau imam losong siakat tu lah. Eh, lorong siakat. Losong panglima perang dah. Kok depan tu, tu dia beli kemudian. Hak tapok dia tu, tapok dia tu. Lepas tu orang diwakaf, orang nak beli sejuta. Tak silap lah. Dia bukan gitulah cerita dia. Haa, ni. Dia ada nak wakaf Ini nak Dalam mula pembinaan, meninggal dunia yang wakaf Mana yang wakaf tu tak sempat tengok lah. Nah, tapi, dalam pembinaan tu lah, meninggal. Orang nak beli lepas dia tu. Dah, dah, dah. Dia tambuh, Ha, ada ni. Dah? Lama mana orang akan manfaatkan surau imam tu? Surau imam tu masjid tu. Letak nama surau. Ada ni. Apabila di tempat tu dia adakan kuliah agama, madrasah, tempat pengajian agama melahirkan orang yang berilmu yang menyampaikan ilmu yang bermanfaat. Daripada ilmu yang bermanfaat tadi tu melahirkan anak yang soleh. Daripada asalnya satu je, daripada tiga, akhirnya boleh tiga-tiga ke dia. Sama juga dia tak ada harta nak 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 infak nak nak wakaf ada harta. Dia menyampaikan ilmu yang bermanfaat. Nah, akhirnya melahirkan orang yang pemurah sedekah jariah. Akhirnya melahirkan anak yang soleh. Sama juga dia tak ada ilmu yang bermanfaat dia ajar kat orang. Dia tak ada harta nak sedekah jariah, tapi anak dia anak yang soleh. Daripada anak yang soleh ni, dia belajar agama. Anak soleh menyampaikan ilmu yang manfaat. Anak soleh ni pula dimurahkan rezeki. Dia banyak pula sedekah tenjariah pula anak soleh. Ha? Tak boleh tiga-tiga. Ha, tapi yang kita nak fokus sini, sadaqatin jariah. Cuma kadang-kadang gitulah orang ni nak sangat kepada pahala yang berpanjangan. Mana tiga pak eka tanah harga juta pun boleh wakafkan. Tapi terkadang nak serah kepada siapa? Serah kepada orang yang tidak berkelayakan. Dapat dok. Pahala yang berpanjangan. Kau diajar pula ilmu karut maru. Yang wakaf tanah tu bukan kata tak dapat paling berpanjangan. Dia akan dipersoalkan daripada masya pula. Kenapa kamu wakafkan tanah kepada orang yang bawa ajaran karut. Ha. Ada ni. Pemurah-pemurah Alhamdulillah. Ha, tapi kena ada ilmu. Kita nak wakaf nak apa kepada siapa nani. Akhir marilah orang orang yang huh, maknanya tak ada ilmu pun. Tinggi-tinggi pun orang panggil ustaz. Ustaz tu pun title tu pun layak tak layak pun tak tahu. Title ustaz. Akhir naik title tuan guru. Yang nak ajar nak ajar apa? Ajar hok karuk maruk macam mana. Hok wakafkan tanah yang jutaan harga tu. Dapat pahala berpanjangan Silat salat gaya hmm. Akan dipertanggungjawabkan di masya Kamu lah witanuh ke dia Dia pun mengajar ilmu hak tak betul Satu hal juga tu hmm. Kita nak derma masjid ke Madrasah pondok ke Kena nilah lah. Kena kira Hak saya kenal-kenal lah. Mari minta tak tolong. Ha, cari derma. Tapi ada yang saya tak terima. Sebab Allah, dia nak buka tempat pengajian. Alah, masa belajar, tak belajar balas mana. Tak belajar comel-comel pun. Tiba-tiba ha, semangat nak buka tempat pengajian jadi tu guru. Jadi tu guru macam mana. Nak jadi tu guru ni belajar lama mana. Masa belajar tu terserlah dah kemampuan dia. Ha oh, ni masa belajar banyak main. Orang luar tak tahu. Orang luar sebut. Ha ah, dia berkasan pondok. Pondok ni bukan macam sekolah. Ada boleh tahu tak tahap, tahap dia. Sekolah kan ada tahap. Si jening, si jening, si jening, si jening. Satu-satu si -satu pula ada markah, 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 markah. Ho, ho, ho. Ni, ni, ho. Jai jidang. Kedak kilah dia ada. Dia ada dia punya tahap dia. Tua sekolah. Pondok tak ada. Ho, oh, ni duduk sepuluh tahun. Oh, ni duduk sepuluh tahun juga. Ho, oh, ni lima belah tahun. Oh, ni lima belah tahun juga. Tapi tahap ilmu dia. Sepuluh tahun. Ha, oh, tapi kelo je banyaknya pula kelo oh kalau buat bak makan go oh, bewoh tak mo. sedak kawan usah umpama tu boleh makan sedak kita atau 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 duit je eh kita berjuang sekali dia pun buat makan kita tu buat makan dah dia masuk kelas ke masuk ah sebuah sari satu kitab dua kitab tiga kitab gitu je patu banyak duduk sembang gitu ah. duduk 10 tahun Oh, kapun tak tahu pondok ni dia tak ada ha, kelas wajib hadir ha, melengkang sengah pondok kelas tu guru ha, ni wajib hadir ha. lepas tu kelas lain tak ada dah tak mengajar kadang-kadang tu guru ni pak buah lima buah gitu je lah dia belajarnya orang lain belajar belah-belah kita dia dah orang, orang lain masuk kelas belajar sungguh dia masuk kelas lainnya tidur pondok dia bukan ada peperiksaan kadang-kadang tak ha, ada ada ni kita kapung, ah, ada orang pondok. Orang pondok, orang pondok lah. Lepas tu kadang-kadang minta, saya rasa awak senyap je tak kata apa. Sebab apa nak buka pondok dia tu macam mana? Kita nak cari duit orang ramah ni. Ha, kalau yang memang kita tahu dah, dia berkelayakan, kita akan tolong lah. Bandang ni, kita akan tolong. Itu ha, orang sambung ngaji dah. Eh, sekarang jangan Orang pandai cakap ni Ia boleh buka tempat pengajian Jutaan Jutaan ringgit Buka tempat pengajian Akhirnya Mengajar karuk maruk Kemudian kena ingat Kita Terengganu ni Kita Terengganu ni Kuit Malaysia Tahu oh, bukan gitu Bukan Terengganu ni kuit Kuit Malaysia Orang Terengganu ni pemurah banyak tempat-tempat... Kutipan derma banyak... Daripada Terengganu. Hmm. Ada tempat jutaan. Tapi yang mengajar tu... Jadi tu guru. Ustaz pun tak layak. Akhirnya mengajar karuk-maruk. Saloh terang-terang dia mengajar. Lini kan... Live FB belaka kan? Saloh. Kita orang mengajar ni saloh. Biasa je lah kita manusia ni. Tapi kalau saloh tak ada harap... tu jahil sangat. Salah tak ada tu jahil sangat. Jadi memang tak layak pun jadi tu guru. Ustaz pun tak lepasnya. Cuma boleh cakap. Masyur kerana boleh ceramah dia. Dah lama dia duduk ceramah. Ceramah tu kalau ngaji tahu. Dia ceramah tu kosong. Banyak salah. Tapi orang pun dah tahu. Dia dengar pada kepetahan. Dari kepetahan dia pun nak buka tempat mengajar. Jutaan boleh kutip dia mahu dia ni. Tapi Hak dibuka tempat pengajian tu betul ke dak bawa kan dia nya? Karuk maruk. Yang derma tu macam mana? Kalau setakat saja seri baru. Setakat bagi duit, tak apalah duit banyak orang Terengganu ni. Ha, tapi karuk maruk dia tu ha, macam mana dia boleh menyampaikan ilmu karuk maruk kerana dia ada madrasah. Merasah karuk maruk dia daripada mana? Kita yang sumbang. Ha, macam mana? Ha tu kata kecik mak molek. Ada yang buka besar-besar, terbiar gitu je. Buka besar-besar, anak murid tak ada. Sebab apa? Buk tak layak pun. Tapi aku derma ratusan ribu, jutaan ringgit. Kita kena cermat belakang tu. Bina masjid. Alhamdulillah masjid. Tempat keberibadah. Tapi masjid itu pula, dia makmur imarah eh, dah dengan majlis ilmu ke. Oh, majlis ilmu ada semua. Ilmu fardu ain ke ilmu ceramah. Hmm. Ada dah ilmu fardu ain. Kalau tak ada ilmu fardu ain di masjid itu, macam mana semayang orang masjid itu? Semayang ni betul ke dok? Dok, kita masjid ni, kalau ada ilmu yang ber, ilmu fardu'ain, Orang ibadah dalam masjid itu semayam betul, ibadah betul. Ha maulah... boleh paling berpanjangan. Tapi kalau masjid tanpa di di di, di dimakmurkan dengan ilmu fardu'ain... ain, orang semayam pun semayam adah dalam masjid itu. Ha macam mana? Dapat paling berpanjangan. Ha tu. Anda kena kita nak buat apa-apa pun ilmu belaka. Ilmu belaka. Yang memang kadang-kadang orang pemuruh ni. Kejut kita tengok. Pemuruh dia tu. Dia khas benar. Daripada keuntungan dia. Banyak mana persen dia. Khas. Dia hantar uh, ni, uh, duit kepada tempat-tempat pengajian. Kemudian sembunyi seorang budak tahu. rapat-rapat je tahu. Yang tahu pula bukan dia sendiri. Adalah orang-orang yang dipercayai dia atau-atau. Mana pemurah sungguh. Ada ni. Ha, kalau orang yang infak tadi tu, dia pula akidah betul. Ha, kalau dia akidah salah, tak ada nilai infak dia tu. Tak ada. Walau anfakta misla uhudin zahaban fi sabilillah. Nabi kata. Jika engkau infak uh, nisbah ni, walau anfakta mis, misla uhudin zahaban. Jadi kalau engkau infak... ...seumpama bukit uhuk besar dia... ...ni sebuah emas. Bukan batu. Emas. Bukit uhuk besar mana? Batu dah dah dah, Zahaban. Ni sebuah emas. Fi sabilillah pada jalan Allah. Nabi kata tidak akan diterima... ...hingga beriman dengan qada dan qadar Allah... ...Subhanahu wa ta'ala. Tengok tu. Jadi diinfak... ...akidah dia comel... ...sumaya dia betul... ...hati dia ikhlas... Banyak mana dia Kemudian tempat yang betul Tempat yang betul <tuh> Dia ada madrasah Fadu'ain Tauhid Tak ada Fadu'ain fadu Pekoh Tak ada Fadu'ain Tasaw Tak ada Lepas tu Dia ngaji Quran dia Ngaji Quran Ngaji Quran lah Fadu'ain Tauhid ada dalam kelas dia Fadu'ain Pekoh ada kedok Fadu'ain Tasaw ada kedok Tak ada lagi Tak ada lagi apa Waktu Fadu'ain Fadu'ain Ha, tu semua kena kira belakang tu. Semua perkara balik kepada ilmu. Dia sama je. Apa-apa kebajikan, semayang sunat ke, puasa sunat ke, ha, sedekah jariah, hak sunat, haji umrah yang sunat. Kalau tidak didasarkan oleh ilmu, itu semua menjadi tipu daya syaitan. Rajin semain sunat. Rajin pun sunat. Pemurah. Infa, infa, infa. Haji umrah, haji umrah, haji umrah. Berkali-kali yuk sunat. Berkali-kali tu sunat lah. Wajib sekali je. Berkali-kali yuk sunat. Tapi asas pada doa yang dia kedau. Tak ada. Semua tu menjadi tipu daya syaitan belaka. Ha, termasuk itu bicara. Hak sedekah yang sunat tu. Tapi kalau Tuhan Vui dia kekuatan ni hati dia pemurah sungguh jalan agama dia betul ha inilah untung akhirah untung akhirah hmm? dah banyak mana derma untung akhirah macam cecok imam imam lah. infak orang nak beli pula tak, <tuh>, tak. Sampai masa mati. Pahala yang berpanjangan. Selama mana surat iman tu diambil manfaat. Ada kata kau. Ha dah. Bangunan batu kan. Ada kata. Kalau bangunan batu tu rosak. Kau bangunan lain pula. Tanah kekal. Yang tuang tanah ni. Wakah tanah. Mana bangunan tu kena tukar dah. Ada apa-apa. Tanah kekal. Tanah tu kekal. Sebab apa? Sebab tanah tu sudah di um, gezek dah. Oh, tak ada boleh kosek dah tanah tu. Tak ada boleh tipu dah tanah tu. Itu memang tanah wakah. Tapi kalau jual, boleh juta. Lepas tu, mati tak ada, tak ada, tak ada rasa apa pun. Mati. Maknanya, dok, dok sayang. Juta pun dok sayang. Hak tu tu hak pemurah. Dia panggil sakha. Sakhiyun. Pemurah pada perkara yang sunat. Pemurah pada perkara yang sunat. Ha, kalau perkara yang sunat dia bakir, tak berdosa, tapi rugi. Ha, situ. Bakir daripada yang wajib. Nak pergi Mekah pun sayang. Allah pergi Mekah habis banyak mana ni. Ribu-ribu belas -ribu, ribu ni. Nak boleh ke duit banyak ni ni daripada muda sipang. Eh hey, sayangnya. <tuk> eh hey, orang pergi Mekah ni kalau dulu. Daripada muda di sipang, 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 sipang. Boleh pergi Mekah. Oh, kalau kira orang yang sayang. Tak ada. Ini kewajipan. Tak ada. Tak ada sayang sikit pun tak ada sains sikit pun. Sebab apa? Kewajipan. Ada orang, hak sunat pun tak sayang. Ha, hmm, boleh hak umrah pada masa bulan Ramadan. Besar belanja. Sebab dia mahal. Umrah bulan Ramadan. Tak sayang. Sebab apa? Sebab nak aktikah di Masjidil Haram. 30 malam. Bukan 10 malam terakhir. 10 malam terakhir, lagilah. Sebulan bulan Ramadan boleh aktikah. Terawih 20 rakaat. Pagi pergi masjid, balik tengah malam. Pagi masjid, balik tengah malam. Sebulan bulan Ramadan. Ha. Habis belah puluh ribu. Tak sayang. Ha, ini besarlah pahala. Tapi ingat baik. Amal sunat. Akidah kena betul. Amal kena betul zuhir dan batin. Itu ha, tu je lah. Mana betul jalan yang dia. Ha, dia pula dengan amal-amal sunat ni. Tak sayang langsung. Tak sayang. Bukan gitu. Bukan bulan Ramadan kalau umrah maha. Bulan Ramadan lah. Kena pula sepuluh akhir Ramadan pula. Di Masjidil Haram. Gandaan Ramadan tetap dah. Gandaan Tanah Haram kau. Hmm. Sayang ke dok? Dok sayang. Sebab apa? Untuk amal-amal yang sunat. Tapi janji, ilmu kena betul. Islam, iman dan ihsan kena lengkap. Terima sekali, akidah kena betul. Kalau oh, tidak dia akan menjadi tipu dari syaitan atau rupa kebajikan. Sayang sangat-sangatlah. Suruh so, belajar fardu ain je, betul akidah, betul semayang pelihara hati daripada maksiat, maksiat hati. Itu ya fardu ainnya. Kemudian perbanyakkan amal sunat. Harta banyak, perbanyakkan sedekah jariah yang sunat. Jadi sifat sifat maksiat hatinya adalah sayang dengan perkara yang wajib, bakhil dengan perkara yang wajib seperti zakat dan lain. Lain ni nazar ke kafarah ke fidyah ke. Oh dia bernazar Allah nak sebelah kambing ai. Maha kambing sekarang ni. mana? wasnya hai. Ha tu maksiat hati tu. Akhirnya Nazar yang yang wajib tu dia tak tunaikan. Tu maksiat zuhir pula. Dia kena kambing pula maha. Allah salah dah. Tak ada salah-salah dah lah. Wajib kena tunaikan nazar. Dia sayang bakhir daripada yang wajib. Itu maksiat hati. Dan jahat sangka kepada orang. Ha, ini di antara maksiat hati. Jahat sangka. Ha, dia apa? Suuzong dia panggil. Seuzong jahat sangka dengan orang. Itu di antara maksiat hati. Dia jahat sangka ni. Kalau tidak ada, ni tidak ada korinoh lah. Tidak ada korinoh, tak ada tandaan. Kalau ada korinoh tandaan, tak ada jahat sangka waktu Macam ginilah polis-polis kan. Polis. Dia tengok, ha, dia pun, ha. Kenapa dia cek tu? Polis sangka tu dia sangka. Polis sangka dia tengok dah muka dia tengok dah ni, eh jumpa polis nampak muka pucat eh. Ha, muka pucat, polis pun timbul sangkaan di hati dia. Ha, ni orang salah ni, orang salah ni. Pa dia minta IC. Mari mana tu? Mari dia bersangkaan tu. Tapi polis sangka ada dia punya apa? Tandaan. Tengok muka pucat, ha, dia polis. Dia tahulah tengok muka orang. Mari mana tu? Sangkaan mereka tu. Tapi itu panggil jahat sangka. Tidak. Sebab dia ada. Dia, dia ada. Dia punya korinah tandaan dia ada. Hak jahat sangka ni. Dia tohmoh kejahatan. Min ghairi zuhuri. Mukdad, muktadi, muktadiha dia panggil. Min ghairi zuhuri muktadiha. Tak ada zuhir pun dia punya Ha, Dia punya dengung dia tu tandaan tak ada. Ha, ni dah ni dia tengok muka. Ha. Sama juga dia masuk masjid. Hak jenis ni nah? lentuk. Lentuk panggil apa? Hak jenis khoyar tu. Masuk masjid. Ha, kena jaga tu kena, kena jaga. Eh kamu ni sangka. Eh. Ha. Tapi dia comel dah pakai comel dah berubah dah. Eh mu jangan agak budak tu yang agak. Kenapa? Dia bekasang. Bekasang cerita lama. Cerita sekarang ada tandaan ke tak? dia belakon. Ha tu. Mengapa sangka jahat? lah dia bekasang. Tapi dulu sekarang ni dia sudah berubah. Eh dah, dah dah aku tak dah percaya dia. Dia berubah tu nak nyamuk Ha tu bagi sangkaan jahat. Tak zahir dah dia penyama muqtadiha mana apa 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 dengung-dengung tu dengung tu. Ha, apa ya? dengung pada dengung meh meh mirip-mirip ha tak ada tak ada tak ada hak dia berkasang tu tu cerita lama ha, ada ni tiba-tiba dia aku tak percaya ha, tu sangka jahat tak ada tandaan apa-apa ha, kalau ada tandaan itu tak panggil sangka jahat itu sangkaan yang dibenarkan. Ha ha ada ha, dalam Quran tu kan? Istanibu katsiran minaz-zanni. Inna ba'da zanni ismun. Kerana sebagian dari zann tu berdosa. Jauhi oleh kamu akan kebanyakan daripada sangkaan. Kerana kata Allah Taala, kerana setengah daripada sangkaan berdosa, setengah setengah-setengah, bukan sekian sangkaan. Setengah sangkaan berdosa. Mana sangkaan mana? Seuzong. Sangkaan jahat. Yang tak ada korinoh tanda apa-apa tu. Ada pun yang ada tandaan. Itu bukan masuk sangkaan yang berdosa. Itu bukan masuk sangkaan yang jahat. Eh, bunyi budok ni. Menangis pelik ni. Menangis pelik budok ni. Bukan menangis buat perangai. Ni menangis ni menangis. Eh, hey, menangis sakit gini ni. Tapi kita nampak ke dok apa yang berlaku di dalam rumah dia? Kita tak nampak. Maka dia panggil sangka. Sangka lah. Sebab tak nampak. Ya, apa berlaku di dalam tu tak nampak. Tapi kita kita cang lah. Menangis kesakitan ni, menangis pasal mana. Maka tu kena ambil tahu. Maka dia Maka dia bersangka. Kamu ni sangka buruk. Sangka ada sebab. Nampak macam mana? Kita tak, tak ada keberanian. Kita beritahu pada pihak berkuasa. Bila mari periksa apa yang berlaku sebenarnya. Nah, ada gitu. Kan hmm. kadang-kadang kan... Bila polis mari. Polis mari. Sebab apa? Berlaku kematian. Kerana... Kanak-kanak didera. Rumah-rumah papang biasa... Rumah berdekatan. Mana mungkin jiran langsung tidak perasan. Sebab di kanak-kanak di tu ada kesan baru, ada kesan lama. Ha. Ada kesan baru, ada kesan lama. Tak baca surat khabar. Lain di rumah dalam rumah batu, ekong. Tak bunyi suara lain cerita. Orang luar tak tahu. Ni rumah papan. Duduk dalam kawasan kampung. Mak ayah pula kadang-kadang ada rekod dadah lah apalah. Timur pula ayah tiri lah, mak tiri lah. Mana ni? Mana keluarga yang banyak masalah dah. Tak punya langsung ke budak menangis pelik. Eh? Kedidera ditutup mulut. Eh, Sebab apa ni? Dah ambil tahu. Sebab apa? Nanti sangka. Memang kena sangka. Sangka lah. Kita tak berani nak cek. Itu bukan urusan kita. Kita beritahu kepada pihak berkuasa lah. Hmm. Tapi masing-masing berdiam diri. Tak mahu cara hati pikirkan orang. Orang oh, tu kena cara. Tak berani. Kita beritahu ketua kapung. Biar ketua kapung yang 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 pantau. Dia sangka jahat dengan tidak ada sebarang tandaan. Eh, nampak molek pakai. Tak mm, ada cahaya yang pakai molek pun orang sekarang. Eh, kenapanya? Dia mari pakai molek. Haa, lain tadi. Mari hot lentuk tu. Lentuk ke apa? Mari khoya. Ha, tu orang masjid kena beritahu tu. Beritahu kepada hot bahagian keselamatan. Kan ada kan? Eh, ni, dia ada bahagian keselamatan kan? Beritahu lah orang keselamatan. Eh, masjid kita ni ada orang luar mari ni. Keadaan dia mencurigakan. Haa, kena beritahu keselamatan. Sebab dia punya kelakuan dia mencurigakan. Kalau tidak dikenali, kelakuan tidak mencurigakan, jangan kita tak jangan kita sangka jahat pula. Jangan sangka jahat. Ni sangka jahat ni dengan tidak ada sebarang tandaan boleh panggil sangka jahat. Itu dosa hati. Dia pun cakap kot luar. Ha, itu jadi fitnah pula. Itu dosa lidah. Hak ni sangkaan dalam hati semata-mata. Ambilah. Dan menghina kepada manusia dengan tidak tidak betul jalan syarak. Hina ni di hati. Faham tak ni? Bukan di menghina dengan perkataan. Itu maksiat zahir. Dia menghina dengan pandangan ekor mata. Jeling tu. Itu oh, maksiat Zohi. Bukan dia menghina orang dengan pandangan ekor mata. Dia antara dosa yang besar ada orang kan? Dia jeli ni kau mata, dia pun kenyik-kenyik, dia isyarat ke kawan dia. Mulut tak cakap, itu nak menghina orang. Mana pun, mari mana dia ni? Duduk tepat puak kita ni, puak lebih ni. Dah lah pakai yang, ha, pada ni. Dia pun keling-keling-keling, jeling kawan dia, ha, isyarat. Mulut tak bunyi, terus besar Dia menghina orang. Ha, Ini tak ni. Dia menghina dengan hati dia. Dia menghina dengan hati dia dengan tidak betul jalan syarak. Hak betul jalan syarak macam mana? Dia pandang hina akan perbuatan yang derhaka pada Allah. Itu memang kita kena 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 benci. Kena hina perbuatan yang salah tu. Perbuatan. Memang hati kita Tak kenang. Berat sangat cara perbuatan ni. Itu betul jalan syarak. Sebab dia langgar hukum. Hati kita ni. Mana pun Allah aurah di Ha ni ni. Dan ha, ni. Ha, ni. Aurah di Memang hati kita benci, pandang hina. Tambahan pula dia buat secara secara macam nak menunjuk-nunjuk pula ha, ni. Ada orang sengaja. Sengaja macam nak tunjuk ke orang lah. Nak tunjuk ke orang. Dia ni orang-orang Berani dengan hukum Tuhan. Ha, Dan bermudah-mudah dengan maksiat. Ini bicara hati belaka ni. Yang mudah je dengan maksiat. Dia bermudah Zohir. Itu maksiat Zohir ni bicara bak hati. Hati dia bak maksiat. Ha. Dia ingat-ingat. Ingat. Mudah je. Mana hati dia tidak anggap maksiat ni satu benda yang besar di sisi dia. Ha tu dah sekecik je, ha tu dah sekecik je hati dia. Ha tu dah sekecik je, cincai je. Dia buat mudah dengan maksiat derhaka kepada Allah, itu maksiat hati. Hak zahir dia buat maksiat, buat maksiat, itu dah selain pula. Ini bicara berkaitan dengan maksiat hati. Habislah. Ha daripada maksiat hati pergi kepada maksiat anggota zahir pelihara diri kita daripada maksiat ini maksiat zahir pula hak terdahulu maksiat hati hak ni pelihara diri kita daripada maksiat maksiat zahir dan wajib pelihara diri kita daripada maksiat seperti makan riba itu maksiat zahir dan minum perkara mabuk itu maksiat zahir dan makan harta anak yatim dengan tidak sebenar itu maksiat zahir dan makan perkara haram dan mengumpat hatu maksiat zahir belaka dan pelaga orang tahu pelaga orang pelaga orang macam uh, pengadil tinju tulah ha dia tengah tu kan ha dia pelaga orang tu kan tu oh, pengadil tinju tu ha oh, kan? kan dia dimarah kan Hak ni lari, hak ni lari, hak ni lari, hak ni lari, lari seorang. Seorang kejar, seorang lari, seorang kejar lagi. Kan ni marah kan? Dia suruh masuk ni. Kan dia kan? Ha, <tuh>, main tinju. Seorang cari, seorang undu, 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 undu. Ha, kan dia pengadil suruh. Eh, ni masuk. Apa lagi orang? Bukan tu. Ni pelagang apa? Namimah. Yang kita panggil lalat ijah. Batu api. Apa lagi? Apa lagi? Golok apa? Golok mata dua apa? Apa ni? Namimah. Ha, dia apa dia? Dia dia, api ha, dia api-apikan. Ha, Mengumpat dosa besar. Namimah lagi besar dosa dia. Ha, ni pelaga orang. Ha, dan ha, memak, dan dusta dan memaki dan melihat aurah dan dengar mengumpat. Ha, dengar mengumpat tu maksud telinga. Dan mengurang sukatan dan timangan dan khianat dan mencuri. Ha, ni semua ni panggil apa ni? Maksiat Zohi Ini kalau kira-kira Masuk pekoh pula Kitab Pati Paridah Kitab Tauhid. Dia ada selangilah. lah Maksiat hati Dalam ilmu tasaw Ini maksiat Zohi Dalam ilmu pekoh pula Bukan barulah dia akan bicara Hak berkaitan dengan Kematian Ha, ni bicara ni, sebelum mati nak cerita dulu maksiat hati macam mana maksiat zahirnya macam mana wallahu alam Ini kitab Hidayatul Salikin Muka surat 18 Muka surat 18 Baris yang ke 9 daripada atas Muka surat 18 Baris ke 9 daripada atas Berkata al-muallif rahimahullahu ta'ala Wa nafa'ana bi'ulumihi amin Dan manakala engkau lihat di dalam masjid itu akan suatu berjual jualan berjual jualan gitu tak jual jualan ha rasa standard tu tau dan manakala engkau lihat di dalam masjid itu akan suatu berjual jualan akan suatu berjual jualan ha, suatu maka kata apa katanya ni doa ni la ar la arbahallahu tijaratak artinya tiada memberi laba tiada memberi laba Allah yakni oleh Allah akan perniagaanmu itu tiada memberi laba ni mana apa mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala tiada memberi laba ni doa. Ini doa. Jadi la tu masuk pada fi'il bolehlah boleh lah sebab ni doa. Ha tiada memberi laba yakni ya ya Allah ya Allah jangan beri laba olehmu akan mereka ha ni. Ha ni bicara eh, adab masuk masjid. Bila masuk masjid, masuk dengan uh, kaki kanan, kemudian baca doa. Tapi doa ni panjang lah. Doa yang ada di dinding -di masjid tu doa pendek. Doa masuk pun pendek. Doa keluar pun pendek. Doa masuk ke luar tu lah. Ni tak nampak lah kita ni. Ha, ni kita nampak doa keluar je ni. Kanan kan. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Ni kanan kiri ni. Ha, ni doa keluar. Doa masuk ada tak belah luar? Ada tau. Ha? Ada. Belah sana pun ada. Belah sini pun ada. Allah maftah li abu abu rahmati. Ada. Nah, ha. Itu ah, sekarang kurang. Ada ada belah luar tu. Mana-mana ah, masjid tu biasa ada lah. Mana masjid biasa ada. Kalau kita ni panjang sikit ni. Dia mulai dengan uh, selawat dulu. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sallim. Allahumma fili. Allahumma fili zunubi waftahli abwa rahmatik, ha. waftahli abwa barahmatik ha, mana panjang sikit kat dalam ni ha, ni panjang sikit kat dalam ni ha, keluar pula kita baca lah Allah ini as'aluka min fadli kita minta kurniaan daripada Allah subhanahu wa ta'ala kita minta dapat kurniaan daripada Allah kerana lepas keluar ni, kita nak cari rezeki apa semua. Minta Allah Ta'ala beri kurniaan pada kita. Allahumma in, Allahumma, Allahumma ini as'aluka min fadli. Ya Allah, semua aku minta akan dikau daripada kurniaan engkau. Apa-apa? Nak keluar ni macam-macam urusan ni. ha, rezeki ke apa, kita minta Allah Ta'ala kurniakan kepada kita. Itu keluar masjid, hari masuk. Ha, tapi kita pendeklah biasanya. Allah maf Allah maftahli abwa rahmati. Ha tu hak kita biasanya. Ha, ha ni dan ni comel ni, dia panjang. Selawat dulu kemudian Allah mafili zunubi waftahli abwa rahmati. Ha ni nak masuk masjid. Ni adab yang disunnah kita, kita tu salikin. Ha kemudian bila masuk masjid dan manakala engkau lihat dia masjid itu akan suatu berjual jualan suatu maka kata olehmu la arbahallahu tijaratak artinya tiada mewilaba Allah dia tiada mewilaba oleh Allah akan perniagaanmu itu sebab masjid bukan tempat berjual beli masjid bukan tempat untuk berjual beli ha, kemudian Apakah hukum pekoh pula kalau dia berjual beli? Apa hukum pekoh berjual beli dalam masjid? Ha, berjual beli dalam masjid ni ha, uh, hukumnya adalah makro. Berjual beli hukumnya adalah makro. pandangan mazhab hambali haram teruh. Mazhab hambali haram. mazhab hambali haram. Bukan haram saja. Jual beli tidak sah Itu mazhab hambali Walaupun jumhur Kebanyakan pandangan mazhabnya Jual beli Dalam masjid Hukumnya adalah makro Makro Jual Beli Di dalam masjid Dia hak ringan sikit lah mazhab syafi'i lah. Jual beli pun makruh juga. Ha, tapi kalau pandangan-pandangan mazhab -pandangan yang lain. Mana nak minta apa-apa pun dia makruhkan juga. Tapi mazhab syafi'i ni adalah kelonggaran dari Ha, kalau ada orang miskin nak meminta dalam masjid. Mazhab syafi'i ni lah baksalah. Tak mengapa. Tak comel tu tak comel lah dia mazhab syafi'i ni dia agak... Uh, yelah. jual beli tu makruh juga. Tapi mazhab syafi'i ni dia agak... Uh, ngasiki. sikit. Kalau mazhab ambali letak harang tu. Tak sah jual beli. Itu mazhab ambali. Dia dalam kitab majmuk bagi Imam Nawawi. Kitab majmuk bagi Imam Nawawi... Dia mendatangkan 33 hukum berkaitan dengan masjid. 33? Mana hak haram, mana hak makruh, mana hak harus tiga puluh tiga. Yang mana tiga puluh tiga hukum ni, tu ada dalam kitab uh, fik Islami yang adilatuh. Hak tiga puluh tiga hukum ni ada dalam kitab fikat madinatuh. Saya ada bawa kitab fik Islami yang adilatuh, hak berkaitan dengan tiga puluh tiga hukum yang berkait dengan masjid. Mana yang haram, mana yang makruh mana yang haram. Ha, haram kita maklumlah orang hiyuk ni pas haram. Orang hiyuk ni pas haram masuk masjid. Ha tu. Ha, dia ada bicaralah hak haram tu. Ha, ha. tadi bicara bab jual beli. Ha jual beli tu hukumnya makruh. Dia panjang bicaralah. Ha adapun makan minum dalam masjid hukumnya harus. Ha, makan dalam ha, masjid hukumnya harus. Ha, makan minum tu makruh makruh makan minum hak uh, ada bau yang busuk baulah makruh tapi kalau makan biasa makan yang tidak uh, uh, makanan yang tidak yang tidak berbau bukan bukan makan uh, bawang bukan makan budu masjid uh, tu hukumnya harus uh, uh, makan pulut yang dalam keadaan Ha, tidak menyebabkan ha, jadi kotor masjid hukumnya harus ha, kemudian bicara berkaitan dengan tidur hukumnya harus syarak membenarkan ha, tidur dalam masjid lepas tu kadang-kadang ha, masjid tak benarkan tidur tu ada kerana-kerana dia terkadang orang tidur masjid ni dia tak jaga kebersihan tidur meniarap keluar aliobasi Maka kadang-kadang pihak berkuasa tidak membenarkan. Tak ada apa-apa. Lepas tu, diwi kawasan lain kalau nak tidur. Tama sekarang pulak ni, masjid comel-comel, barang mahal-mahal. Sapa masa dikuci hok ruang utama. Tak apalah, diwi ruang-ruang luar gitu je lah. Tapi kalau balik pada hukum asal, harus je. Boleh je tidur dalam masjid. Hukum asal itu atas maslahatlah pula nya atas maslahat Pandai ni ha nak tak mau membenarkan kenapa ada maslahat dia pulak nya ha, hukum berkaitan dengan masjid ha jual beli hukumnya makruh ada orang jual beli ni baca doa ni mudah-mudahan Allah Taala tidak bagi keuntungan kepada perniagaan kamu Di antara yang makruhnya masjid ni dalam uh, kitab majmuk bagi Ibn Awid ni ada dalam kitab fikih tu di antara yang dimakruhkan adalah uh yukrahu idkhalul bahimi wal majanina was al allazi la yumayizuna yukru idkhalu al masjidah ha ada dimakruhkan memasukkan akan binatang dan orang gila dan kanak-kanak yang bermumayis dimakruhkan akan memasuk memasuk akan masjid makruh sebab tu orang tutup pintu supaya kucing tak masuk sebab apa sebab haa, binatang ke orang gila ke Kanak-kanak yang belum memayis ke Sama sahaja Tak reti ke apa Binatang pun tak reti Orang gila pun tak reti Kanak-kanak yang belum memayis pun tak reti Yang belum memayis ni Ada ni Dia makroh kan Belum memayis ni 3-4 tahun ada ha, 3-4 tahun lah Dia makroh kan Sebab apa Tak reti dia Pakai pemper. Taing dia gatal dalam pemper. Dia raba. Lepas dia raba, tangan dia pegang pulak rata-rata. Dah dia tidak memayis. Makro. Ya, ni. Ada pun pada hadis Bukhari Muslim. Nabi SAW. wasallam, Salah hamilan. Usamata binta Zainab radhiyallahu anhuma. Eh Nabi. Nabi sembahyang hal keadaan Nabi memenanggung dukung akan Umamah. Ha. anak perempuan Zainab, cucu perempuan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zainab anak perempuan Nabi. Umamah ni cucu lah, cucu Nabi. Cucu perempuan Nabi. Eh Nabi semayang dalam masjid. Ketika ha, Nabi berdiri, ha, Nabi Nabi dukung. Bila rokok sujud, Nabi letak latar. Ha. Masjid ini masjid ni. Masa tu umamah. Kanak-kanak yang belum majis. Ha, hak Nabi buat tu hanya nak menceritakan bahawa ha, kanak-kanak dibawa masuk dalam masjid. Bukan haram tapi tetap makruh. Nabi terkadang buat benda makruh. Faham? Tapi benda ni tak makruh bagi nabi. Sebab nabi nak menyampaikan hukum. Nabi pernah kencing berdiri. Kencing berdiri makruh, nabi kencing berdiri untuk cerita hukum bahawa tak haram. Ni sebab nabi makruh ke tak? Nisbah dengan Nabi wajib Kerana nak menyampaikan hukum Nabi pernah minum berdiri Menderi makruh Eh Nabi amanah Tidak melakukan perkara yang makruh Tidak melakukan perkara khilaful aula. Memang di Nabi tidak mustahil berlaku perkara makruh Tu Nabi minum berdiri tu Nabi nak cerita hukum bahawa Minum berdiri tak haram Jadi minum berdiri yang Nabi buat tu Bukan kata tidak makruh bukan wajib atas nabi kerana nak menyampaikan hukum sama juga dengan nabi dukung umamah ni cucu pupa nabi ni dalam masjid nabi nak cerita bahawa tidak haram tapi hukumnya tetap makruh Ha, sekarang ni dalam bak kanak-kanak belum mayis ni bukan bicara berkaitan dengan bawa masuk masjid dah Bukan dibiarkan. Kanak-kanak dia berlari-lari. Orang tengah semang dia melintah. Bising pula. Ha, Itu tu lagi berat. Ha, ni, ni. Faham tak? Dia tak sama dengan orang dulu-dulu ni. Cermat. Uh, orang sekarang ni dia jadi. tu orang Arab. Ah? Orang Arab. Ah? Eh kita tak pakai orang Arab. Kita pakai hukum. Dia orang Arab. Tengok orang Arab. Ah? Semayang dukung anak yang belum belum yang belum memayis kita tak pakai hukum orang Arab. Hukum Nabi buat, Nabi nak cerita hukum. Nabi nak cerita hukum bahawa memasukkan kanak-kanak yang belum mumayyiz ke dalam masjid bukan perkara yang diharamkan. Tapi tetap dimakruhkan sebab itu semata-mata bicara kanak-kanak tu belum mumayyiz dibimbangi dia mengotorkan masjid. Tapi kalau kanak-kanak ni dibiarkan buat bisi, berlari-lari, mak ayah dia bertanggungjawab. Hati-hati ni. Mak ayah dia bertanggungjawab. Ni kita terengganu ni kan. Cuti-cuti kan ramai orang mari kan. No, bandar no. So, bandar no. Susah pula keretanya. Sebab apa? Jeng. Hmm. Orang luar mari. Ha, pada masa nak solat, pakat berhenti masjid belaka. Lepas tu, kanak-kanak yang memayis, dia bawa masuk masjid. Makruh tidak haram. Yang beratnya, dia membiarkan. Kanak-kanak tu bising dalam masjid. Orang nak semangat apa, mak ayah dia berdosa. Hak makruh ni hanya memasukkan. Hanya memasukkan. Tu makruh. Kanak-kanak tu senyap aja, makruh lah. Tapi tak ganggu. Sesat satu Tapi makruh tetap makruh. Tapi sekarang bukan. Bising. Masa semaya maghrib tu kau. Allah lah. Jadi macam tempat permainan. Ah, dan kita memang sangat-sangat suka bunyi kanak-kanak dalam masjid. Oh, ah, ada pula gitu pula ni. Kalau kanak-kanak tak bunyi dalam masjid. Berarti orang sudah tak heran masjid ke apa dia. Dah, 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 dah. Dan masjid bukan tempat kanak-kanak bising. Dan masjid tempat orang ibadat. Dia hmm. nak masjid tempat kanak-kanak bermain-main. Sampai ke ada satu masjid itu buat tempat geloso dalam ruang utama solat di sof hadapan. Tengok ke buat geloso tu di belakang-belakang masjid. Dok, bukan dalam ruang utama solat di hadapan sof pertama. Yang pecah mahu pula kata, kalau boleh, nak usah dia belakang tu imam. Am ambil ilmu mana? Ha. Masjid ni derma orang ramah. Bukan masjid kerajaan, masjid derma orang ramah. Jadi orang ramah derma, masjid buat tempat permainan kanak-kanak. Gelosor di soh yang pertama. Ambil ilmu mana? Ha. Ni. Jadi dia elang pula dah. Apa yang dia masjid tu? Nak masjid lain turut. Itu bukan tak kena sangat-sangat gitu. Kalau awak gelongsor di belakang tu waktu pun eh, kena kena cermat. Ini bukan ruang tamu solat di hadapan sah pertama. Cuma kalau boleh dia kata nak suruh belakang tu imam dia kata boleh. Tapi bukan belakang tu imam lah. Tapi di hadapan sah pertama. Apa benda tujuan? Nak sekali ke masjid dengan taman permainan. Eh kena jaga hukum masjid. Benda ni. Kita tak pakai orang Arab. Arab tak ada. Ya, tu tengok dalam dalam YouTube tu. Orang Arab. Eh dah, dah dah dah. Kita tak pakai hukum orang Arab. Kita pakai hukum syariat. Kita pakai hukum syariat. Hak ada dalam, dalam dalam YouTube tu. Semua masjid Arab gitu ke? Tak. Hmm, ni. Itu cerita bak. Memasukkan kanak-kanak. Belum masuk masjid. Kadang-kadang Dibiarkan. Siapa masa semayang pula, dia letak sebelah dia. Oh, ni rosak belaka ni. Ini semua perbuatan-perbuatan yang menyalahi sunnah Nabi SAW. Semua perbuatan yang makro, yang menyalahi sunnah Nabi SAW. Bubur sebelah. Hebat lagi Anak perempuan bubur sebelah. Oh, jadi kita orang lelaki, satu soh dengan orang Perempuan boleh kata nak semayang tu belajar ke ha, tapi mari mana orang amal seumpama ni ha, sebab orang agama sendiri yang menggalakkan Kau pernah timbul dulu kan ada kanak-kanak hantar surat ke tu Imam dia nak tuntuk hak nak hak dia sebab dia nak rebut soh pertama Tu Imam tak beri dia hantar surat surat tu tulis comel lah Oh surat gitu bukan budak tu tulis, ayah dia ke siapa tulis. Tapi dia mana? Di publicity kan. Ha, di angkat, di highlight kan. Dia, dia highlight kan. Dia highlight kan. Akhirnya masa tu menteri agama panggil budak ni masuk di pejabat dia. Angkat sebagai pejuang. Lepas tak ada orang agama pula. Eh? Kenapa? Berilah di sahabat pertama sebab dia datang awal. Itu semua menyalahi sunnah Nabi belakang. Menyalih sunnah Nabi belaka. Makroh kanak-kanak yang belum balik. Ini belum balik ni. Nampak tak? Ini belum balik. Tapi dia sudah memayis. Makroh kanak-kanak yang belum balik. Rebut sah dengan orang balik. Makroh. Nampak ni? Makroh. Hak kanak-kanak ni kata. Dia semayang khosyok juga. Tak ceritalah khosyok tak khosyok pun. Kamu belum balik. Kamu bersah dengan orang balik, hukumnya makruh. Memang di mari awal. Mari awal sekalipun. Sebab Nabi pesan tau. Liyal ni minkum ulul ahlam wa nuhah. Suman lazina yalunahum. Suman lazina yalunahum. Suman lazina yalunahum. Nabi ulang tiga kali. Hendaklah kamu iringi akan daku daripada kamu mereka yang balik serta mereka yang berakal itu Nabi suruh biar duduk belakang aku ni orang balik orang berakal kemudian mereka mengiri mereka mereka mengiri mereka kemudian mereka mengiri mereka mana apa ni barulah pergi pada kanak-kanak yang belum balik pergi kepada orang perempuan ha, nah, dia disusung tu anda ni itu Nabi susung itu hak Nabi susung wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum dan jangan engkau menyalahi apa yang disusun oleh Nabi. Bila menyalahi, maka bersalah oleh hati-hati kamu. Orang oh, semuanya duduk Ya Allah, budak mana duduk sebelah aku, duduk main pula ni. Akan bersalah hati sesama sesama ahli jemaah. Oh. Jangan menyalahi yang Nabi susung. tu makro. Tak ada dah ni, dia mari dah. Anak-anak kecil pun dah soh. Soh yang pertama, rebut soh dengan orang Bali. tu bicara bak soh pula tu cerita kanak-kanak tu semayang kalau kanak-kanak tu musing puluk mutar, puluk dok semayang langsung anak, -anak kira ni puluk. tu cerita kanak-kanak yang majis dia boleh letak anak dia umur 3-4 tahun dia belum majis dalam sof oh ni go payahlah. lah akhir ada jemaah macam mana Nabi kata dah kan ha. Fat, uh, fatakh talifa qulubukum maka akan menyebabkan bersalang oleh hati kamu ahli tidak akan puas hati orang nak semayang ni bawa anak dia kan kita katakan jadi berkelahi ha? yang ni punca daripada salah-salah salah bawakan lah nak kira kanak-kanak ni oh, saya sebut ni kanak-kanak yang semayang comel tapi belum balik makruh rebut soft dengan orang balik biar komak dulu molek-molek orang balik penuh kasah pertama kedua kemudian ha, soh kedua ketiga lah kita kata tak eh, tak tak penuh soh tu ada kosong lagi maka kanak-kanak lelaki yang belum balik ni memenuhkan soh yang ada bukan buat soh belakang bila nak memenuhkan ni Selepas orang balik... sudah masuk soh belakang orang ada situ Oh ada di koloh ke di belakang tu ke Orang Bali tu tak kira dah sebab dia lambat. Kanak-kanak ha, ni pun memenuhkan sor. Kanak-kanak ni belum lagi takbir. Saparlah orang tua seorang. Dia sudah tak boleh nak kosek dah kanak-kanak ni. Fadak. Ha, jangan pulak orang tua jahil. Hei, mung, tepi. Tua-tua jahil. Mung tepi apa? Dia tak balik lagi. Dia mung baik dah. Dah dia duduk tengah. Mung mari lambat. Dan, eh dak ni kanak-kanak ni belum takbir. Kanak-kanak takbir, digakak kanak-kanak tu diganggu ke semayam hukumnya haram. Atau tu jahil tu. Ni kanak-kanak belum takbir. Tak boleh kosik dah. Tapi kalau kita kenal budak tu. Hey, wang Awang ni, eh orang ni. Orang dah balik ni ha. Kalau budak tu dah apa cik. Dia pun lari. Tak apa eh. Tapi nak-nak tak boleh dah. Orang ni. Orang dah eh. ni ha. Eh, Ocik oh, pagi lambat. Duduk tepi saya kan? Ha, muka. Dia pagi lambat. Macam ni. Tapi awal-awal tak boleh. Tak boleh. Kanak-kanak belum balik. Awal-awal oh, jangan. Komak dah. Yelah kalau masjid biasa, surau biasa. Boleh tahu dah. Ha, sebab tu hari Jumaat, dia letak dah. Ha, kawasan kanak-kanak sebab apa sebab tahu dah mingguan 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 biasanya orang balik akan sapa tahni maka pun pumbuh belakang kawasan kanak-kanak atau -kanak. Ha, jumaat dia ada kawasan kanak-kanak sembilan waktu ni doklah sebab tak ramai orang tapi masjid masing-masing tahu dah ada ha, usah tiga usah ni memang orang orang balik belaka ha, duduk anggaran tunggu di usah yang ketiga keempat tapi kalau jumaat memang orang tahu dah. Maka kanak-kanak letak belakang. Dah dah sekarang ni. Kanak-kanak yang belum memayis pun terkadang dibawa anak dia masuk dalam ruang utama so uh, so uh, solat hari Jumaat ah, sebelum dia berdoa semayang bukan semayang dak khutbah pun lagi dia bawa belakang dah. Lepas tu main dalam tu. Orang oh, ni apa benda dak tahulah sekarang ni. Ada ni. Kau kan ni dak tengok dalam ruang utama solat. Pipin yang bina anak dua tiga orang masuk. Anak belum balik lagi. Duduk luar lah belakang. Eh, kalau letak belakang nanti anak saya kan jadi hilang. Awak duduk belakang. Apa masalahnya? Saya nak rebut soh dalam. Eh, awak ada kewajipan jaga anak awak. Eh, saya nak rebut soh, saya bawa anak. Hukumnya makruh. Makruh tu kalau anak awak duduk diam. Kalau nak, awak ganggu awak semayang. Boleh tengok lagi Jumaat. Ruang utama solat. patut macam mana? Pak masjid lah kena beri peringatan. Pihak berkuasa agama kena beri peringatan. Pak makcik lah. Beri peringatan. Ha, minta lah kepada bapak-bapak yang anak belum balik. Janganlah minggu hadapan masuk rebut soh dengan orang balik. Pihak makcik telah meletakkan kanak-kanak tu ada dah di garisan belakang. Beri peringatan. Tiap-tiap minggu pun tak apa. Biar dia reti-reti pasal lah. Mana pihak makcik jangan biarkan. Sebab kita nak utamakan solat kepada orang balik. Jadi Pak Majid kena kena beri ingatan. Sekali, dua, peringatan biasa-biasa manja-manja dulu. Minggu tiga ada lagi, jekoh. Tak ha? sampai hmm. tangga tu, orang kerti basa lah. Jadi kita minta bapak-bapak, uh, mana kan anak-anak yang belum balik, dia ada kawasan di belakang yang kami Pak Majid sudah meletakkan kawasan. Jangan kita datangkan kanak-kanak belum balik dalam ruang utama solat sebab dimakruhkan kanak-kanak yang belum balik rebut sah dengan orang yang sudah balik. Bagi ingatan. Insya-Allah tak ada apa-apalah. Orang ni dibuatkan ni tak tahu. Pihak masjid pula berdiam diri. Kena bagi ingatan. Sekarang ni memang kalau tengok di masjid hari Jumaat kau tak ada aturan. Ha, bukan kanak-kanak yang belum memayik, yang yang belum balik. Sudah memayis Terkadang belum memayis pun dia boleh bawa Kemungkinan kanak-kanak tu di rumah Mak dia letih ke apa Tak tahulah Dah terpaksa lah bawa anak Anak mahu 3-4 tahun Nak tinggal siapa Duduklah belakang Jangan masuk dalam Nak tinggal rumah Mungkin ada masalah Masalahlah uh, Masalah lah rumah dia tu tidak dia Pasti dia akan tinggal Ada masalah lah tu Bawa lah ke masjid Tapi letak tempat yang selalu duduk Belakang sekali sebab kita ada anak umur 3-4 tahun yang memang kita tak boleh tinggal di rumah. Tak apa, kita duduk belakang sekali ni. Duduk tepi dinding belakang sekali. Tak ada apa masalah. Kita boleh kita boleh maju maaf. Dan kita boleh jaga anak kita. Bukan sengaja nak buat masjid sebab ada masalah di rumah. Contohlah. Hmm. Hmm. Tapi itu berkaitan dengan soh lah. Ha, ini berkaitan dengan masjid. Ada hukum hakam berkaitan masjid. Di masjid dimakruhkan berjual beli. Masjid dimakruhkan berjual beli. Dia panjang dalam kitab. Uh, ha, uh, kitab majmuk bagi manawi itulah. Yang berkaitan dengan 33 hukum. Yang berkaitan dengan hukum masjid. Ada ni. Dok kita dulu kita tak pernah rebut sah dengan orang Bali masa kita buat budak Kita dah tahu dah tempat mana kita tahu dah. Kita tahu dah kat mana. Soh kedua ke soh ketiga kita tahu dah. Komak je kita duduk situ lah. Ha? Tak akan lebih daripada haknya. Hak tula je mari majlis surahnya. Tak masa kita duduk-duduk lah. Kita tahu dah. Kita akan duduk di mana? Komak. Situ lah tempat duduk kita. Alih sikit-sikit gitu je lah. Ha? Pada mana ke? Alih jemaah yang sama. Kita takkan rebut soh. Sekarang ni budak-budak duk tengok. Kita cerita budak ni hak semayang. Dok semayang pun ada juga. Duk tengok. Duk pusing, pusing, pusing. Jadi kita nak semayang macam mana lah. Tak terganggu gitu. Capu pulak mari pulak orang luar. Pada masa cuti di sekolah ni kok. Oh lagi lah. mari orang luar pulak. Lagilah tak dok. Ya. Macam mana? Mana kurang, kurang, kurang pengajian ke macam mana. Kadang-kadang semayang pun, eh, nampak monggeng lah. Allah kata mari mandi, nak semayang bagus. Tapi nampak monggeng. Dia pakai seluar ketak. T-shirt pulak kecil. Jadi t-shirt tu atas daripada seluar. Tanya rokok sujuk kot. Oh lah, seluar tu akan terbuka nampak monggeng nampak lo lang, tak ada monggeng Allah oh, kata nak semayang macam mana lah bukan budak kecil-kecil orang dewasa ha, ni kita boleh tengok lah kalau musim-musim sekolah gini mari orang luar, luar macam mana lah dia belajar buat semayang seluar ketak t-shirt kecil ha? masa rokok sujud lah masa berdiri tu okey lagi So dia kata okey tak nampak Dia rokok sujuk je ha, Nampak lah tu hmm. <laughs> Nampak aurah patah semayang hmm. yeah. Jadi hak berniaga dalam masjid hukumnya adalah makruh. Mazhab Hambali haram. Akad jual beli, jual beli tu tidak sah. Mereka tak ada akad jual beli. Jual beli tu tidak sah kalau dilakukan di dalam masjid. Tapi kebanyakan mazhab hukumnya adalah makruh. Jual beli itu hukumnya adalah sah. Dan bila engkau lihat akan seseorang yang mencari akan satu haknya yang hilang. Dalam masjid. Hilang tu hilang masjid ke? Hilang di mana ke? dicari dalam masjid. Maka kata ulimu akan dia. La raddallahu. Dallataka. La raddallahu alaika dalataka artinya tiada mengembalikan ini yani mudah-mudahan tiada mengembalikan oleh Allah akan atasmu akan yang hilang daripada mu doa doa seumpama ni demikian disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah orang menega doa biar tak utung Orang cari barang, doa biar barang tak jumpa. Apa pula doa dak comel gitu? Ha, demi disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dah la doa dak molek lah ni. Menega... mudah-mudahan Allah tak menyusung. Cari barang, mudah-mudahan barang kamu hilang tak jumpa pak sudahlah. Ha. Apa do'a gitu? Ha, doa ni disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dihilang barang di masjid, dihilang barang di rumah ke, uh, dicari-cari tak jumpa di umum di masjid, hok dihilang barang. Dihilang barang. Ada pun hok masjid kalau ada apa-apa yang tertinggal, masjid dia akan maklumkan. Ada ni. Dok, sekarang ni dia hilang barang. Dia, dia yang pergi cari di masjid. Dia yang pergi cari di masjid. Yang kalau kita duduk dengar-dengar tu... Pek masjid... Ada orang tinggal jam... Tinggal cermin mata... Nah, pek masjid pun umumkan... Takut ada ni orang-orang hari ni... Supaya kalau hilang... Datang ambil pada ni. Kalau ni tak ni... Dia hilang barang... Dicari dalam masjid. Ambil lah. Ini semua di antara bicara berkaitan dengan adab ketika berada di masjid. Dalam uh, kita uh, kita majmuk tadi itu hak berkaitan dengan adab masjid di dalam tu harus wa yajuzu tahaddusu bil hadisil mubahi fil masjidi wa bi umuri dunya wa ghairiha min minal mubahat wa in hasala fiha wa in hasala fihi dahikun wa nahwuhu madaba mubahan harus ani ani saya nak tambah sikit harus oleh bercakap dengan percakapan yang harus di dalam masjid dan dengan urusan dunia dan lain dia pakai haruh di dalam masjid. Cakap ada dalam masjid, ukurnya harus. Ada ni? Cakap dalam masjid, ukurnya harus. Walaupun cakap hadunnya. dunia. Ada ni? Cakap, cakap, cakap. Adalah timbul ketawa haru Ganggu orang cerita lain ni. Dia cakap, tak ganggu orang. Sosek, sosek, sosek. Ada ketawa, ukurnya harus. Dalinya, di uh, hadis Jabir Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu. Hadis Jabir bin Samurah. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yakumu min musallah min musallahu allazi salla fihi as-subha hatta tala syamsu. Nabi ini tidak akan berdiri di tempat semayang. Ha, Nabi semayang subuh tu sehingga naik matahari. Bila naik matahari Nabi pun bangun berdiri dan dan berkata Nabi adalah mereka uh, dan waqalah dan berkata Jabir uh, wa kanu yatahadassuna wa ya'khuzuna fi amr al-jahiliyyati wa yadahquna wa yast wa yabtasimu kata Jabir sahabat pula duk bercakap sahabat duk cakap ni ceritalah pada masa jahiliyah oh, belum lagi Rasul cerita Maka adalah hak kelakar orang kali Mereka ketawa Nabi senyum Nabi tak larang pun ha, ni. Itu Dalil kata haruf... Nabi tak akan keluar masjid Kalau semuanya sebuah sehingga Terbit matahari Masa Nabi nak masjid tu Sahabat bercakap Sahabat bercakap pula ha, Sahabat bercakap Oh ni ni hadis muslim Ni hadis sahih muslim ni Sahabat bercakap jadi ceritalah perkara lucu pada masa jahiliah. Sahabat pun ketawa. Nabi senyum. Nabi tak ketawa. Tapi Nabi senyum. Nabi tak larang. Itu cakap ha dunia tu. Cerita hal lama-lama. Hukumnya harus. Bukan suruh cakap dunia ni. Eh kita dengar tu. Cakap dunia dalam masjid. Bata amal selama 40 hari ha uh, tu hadis maudhu' tak ada tu waktu tak ada ha ni kita dengar budak-budak eh. cakap di dalam masjid amal ibadah 40 hari akan terbatal ada tak ha tu saya mengaji dengan almarhum baba najibuddin kerandang itu maudhu' tidak ada tidak ada cakap dunia masjid amal ibadah 40 hari batal tu tak ada tu Ni, hukumnya harus sebab dalam hadis muslim tu sahabat cakap hadis dunia masjid cerita pada masa dahulu siapa ketawa sahabat tapi nabi bukan nabi larang bukan nabi sejum ha dah, dah tapi kena paham molek ni bukan suka cakap dunia dalam masjid ah ha, kalau dia cakap ganggu orang buat ibadat tu cerita lain dia ketawa ganggu orang buat ibadat tu cerita lain pula Hujim ha, baik cakap tu kan Orang mengajar dia bercakap. Ha, orang tebah dia cakap. Ada ni, orang bang dia bercakap. Orang iqamah dia bercakap. Oh tu mulut murah orang tu. Mana murah cabut ekor dia panggil. Mulut murah cabut ekor dia panggil. Cakap je kerja dia. Ha <tuh -tuh> tu kena jaga pula adab kita dalam majlis ilmu. Dalam masjid ni kena jagalah pula. Uh, jangan pula Oh boleh cakap dunia Haruh Dengan apa Tidak dilarang pada syaraq Tapi perkara haruh Dalam masjid ni wajib ibadat lah Macam Quran berzikir, berselawat. Bukan suruh bercakap Ada ni Bukan suruh bercakap ni Tapi apa hukum bercakap Hukumnya haruh Walaupun bercakap Perkara dunia Tapi percakapan Yang mubah Percakapan yang harulah. lah Jangan cakap benda haram Dalam masjid kalau cakap benda haram tu cerita lain pula. Itu oh, hukumnya haram. Itu oh, balik pada adab ketika berada dalam masjid. Dan bila masuk engkau dalam masjid, maka jangan engkau duduk hingga engkau berbuat semai dua rakaat ha? tahiyatul masjid. Wallahu a'lam bismillahirrahmanirrahim. rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidin mursalin. وعلى آله وصحبه أجمعين الله اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم علمنا علم أقدمين وفهمنا فمسابقين السابقين وارزقنا رقى الطالبين اللهم زدنا علما وألحقنا بالصالحين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين